daripada anak kita berikan kepada Tuhan, dan kita ingat semua yang Tuhan telah berikan kepada kita, dan kita berterima kasih kepada Tuhan. Dan saya juga nak berkata, Ponggal adalah satu daripada banyak tradisi dan juga kebudayaan di Malaysia. Dan sebagai umat Malaysia, kita harus bangga atas semua kebudayaan yang ada di negara kita. Dan kita harus merayakan perbezaan-perbezaan di antara kaum-kaum, di antara masyarakat di Malaysia. Kita harus merayakan, kita harus memeluk kebudayaan yang kita ada, yang kaya di Malaysia ini. Dan saya akan mengatakan syabas kepada semua di Sentul, di bawah penjagaan pada George. Dan saya berbisik kepada Father tadi, kalau kita boleh juga menjemput mungkin tahun depan mereka yang merayakan Ponggal yang daripada agama yang lain juga, agama Hindu dan sebagainya, kita boleh merayakan sebagai perayaan di antara kaum-kaum kami. So syabas, dan